Assalamualaikum guys Kita berjumpa lagi di channel YouTube Syafiq Syafiq Kita dah masuk tahun baru Tahun 2024 Jadi saya mengucapkan selamat tahun baru 2024 kepada semua Semoga tahun 2024 ni Menjadi tahun yang lebih baik daripada tahun-tahun sebelum ni Tahun 2024 ni Genaplah 5 tahun saya memiliki Honda City GM6 saya beli hari itu pada tahun 2019. So, sekarang dah 2024. Uh, tapi, warranty habis bulan 7 nanti. Uh, so, bulan 7 nanti, barulah memang dah 5 tahun tepat saya memiliki Honda City GM6. Uh, lepas 5 tahun, maksudnya warranty daripada Honda Malaysia dah habis. So, saya kalau ada kerosakan gearbox ke, engine ke, apa-apa part ke memang kena tukar guna duit sendiri. Video pertama untuk tahun 2024 ni saya nak buat video berkenaan dengan part apa saya dah tukar, part apa saya beli, part apa yang saya dah modify pada Honda City GM6 saya. Sepanjang 5 tahun saya memiliki Honda City GM6. So, sebelum saya cerita lebih panjang lagi Macam biasa guys, jangan lupa like, share, komen dan juga subscribe channel ni ha, Korang tekan je button subscribe kat bawah tu So, jom kita intro dulu Ok guys, saya cerita sikit tentang Honda City GMC saya ni Ok, Honda City ni saya beli pada tahun 2019 Dekat Honda G-Mart Jalan Pahang, Kuala Lumpur. Ha. Saya beli Honda City ni aa, memang warna putih, pearl white. Lepas tu, sekali dengan pakej body kit modulo. Ha. So, keluar je showroom memang dah siap pasang body kit modulo. So, ada extra, kena bayar extra sikit lah untuk dapat pakej tu. Ha. Tu yang standard. So, keluar showroom memang standard. Lepas tu, barulah saya ubah tu tukar ni tukar tu uh, modified tu so uh, kita pergi pada uh, apa yang saya dah tukar modified ataupun ada beli jajan ke kan okey jom Pertama sekali, kita cerita pasal uh, sport rim dan juga tayar. Uh, sport rim dan tayar ni memang famous lah untuk Honda City ni. Memang ramai yang uh, tukar benda ni dulu daripada buat-buat benda lain. Okay, untuk sport rim, standard kilang memang dapat 16 inci. Uh, 16 inci, size 16 inci untuk spek B lah. Kalau spek bawah daripada spek V macam spek uh, S ataupun E akan dapat 15 inci. Okey, untuk tayar pula, tayar standard kilang uh, akan dapat uh, tayar jenama Goodyear model Excellent. Tayar spek tayar pula uh, bersaiz 185 55 16. So lebar tayar tu 185. Tinggi tayar tu 55% daripada 185. Lepas tu saya tukar uh, sport rim aftermarket uh, Avanti Storm S1 warna matte black lepas tu saya padankan dengan tayar Michelin uh, jenama Michelin model Pilot Sport 4 spek tayar pula 205-50-16 so saya lebarkan 20mm uh, tayar so saya pakai 205 kelebaran tayar tu 205 Lima, tinggi pula 50% daripada 205 Next, lepas saya dah pakai banti tu saya jual sekali dengan tayar saya pakai balik uh, sport rim original Honda City uh, saiz 16 inci tapi tayar saya guna uh, jenama Hancock model Kinergy Eco 2 uh, saiz pula 195 50 16 so saya daripada 205 saya kecilkan balik saya kecilkan 10mm. So, jadilah 195 50 16 Itu pasal sport rim dan juga tayar. Next, kita pergi pada uh, brake pad dan juga brake disc. Untuk backpack standard memang daripada Honda lah. Lepas tu saya tukar kepada jenama Bandix. Uh, jenis Metal King. Uh, model Metal King. Tu so, saya pakai ni uh, lepas tu mulalah cala brake disc saya cepat cala. Tu so, bila brake pun memang keluar bunyi besi. Tu so, sakit telinga dengar. Saya pergi skim balik uh, brake disc tu. Saya pergi skim balik uh, breakdisk saya. Supaya jadi uh, licin. Tak ada calah. Uh, saya tak tukar breakdisk. Saya skim je. Buat skimming. Lepas tu pad saya tukar balik pada Honda. Saya pakai yang brand Honda lah. Honda Malaysia punya. Lepas tu ok. Tak ada masalah. Dia still ada calah tapi tak secepat dan tak seteruk pakai pad Bandix Metal King. Ok. Settle part Uh, baik pad dan juga uh, baik disk. Next kita pergi bahagian suspension, uh, bahagian absorber, bahagian spring yang uh, absorber standard daripada jenama Showa. Untuk spring pula uh, standard daripada jenama APM. Ok lepas tu absorber saya tukar kepada brand KYB model Ultra RS lah yang warna silver tu yang tu heavy duty absorber so dia lebih keras daripada standard nak comfort memang tak comfort yang standard juga comfort yang heavy duty ni tak comfort lepas tu sport spring pula saya saya pakai uh, F-Tune CLS uh, yang warna putih tu so bila kaya bar RS Ultra bergabung dengan F-Tune CLS ni bagi saya memang cun dia tak comfort tapi dia still ada comfort tu lah dia tak se macam yang standard ok lepas tu saya dah tukar uh, absorber, absorber uh, lower arm absorber link dan juga absorber mounting uh, yang dua ni kat depan lah lepas tu Hmm, lower arm ni ha, yang tiga tiga ni kat bahagian depan kita tukar kepada uh, yang baru lah okay. sebab saya halalang dah tukar absorber dan juga sport spring, saya buat sekali lalu je sekali harum je, senang nanti tak payah nak buka balik nanti kena cas label lah cas buka, cas pasang kan so saya sekali lalu je senang settle part absorber dan juga spring. Next, kita pergi pada bahagian engine. bahagian engine saya tak ubah, saya tak usik apa-apa. Saya follow je ha, uh, servis yang Honda Malaysia dah tetapkan. Okay, cuma ada tiga benda saya request dan saya buat dekat Honda Service Center. Uh, kalau request dan juga buat dekat Honda Service Center ni, tak kacau warranty. So, Uh, selamat sikit lah okay. first, tiga benda apa yang saya buat first saya buat uh, cuci total body lepas tu saya tukar uh, air coolant lepas tu saya tukar filter gearbox CVT uh, gearbox CVT ni uh, korang kena tukar eh, setiap 100 ribu uh, kilometer ni disarankan walaupun Honda Malaysia kata tak perlu tukar dan okay. untuk bateri pula uh, bateri kereta yang standard punya uh, saya tak ingat jenama apa tapi bateri itu tahan selama uh, setahun setengah tu, tak sampai 2 tahun lepas tu saya tukar pada bateri Amaron uh, yang warna hijau tu yang tu tahan selama 2 tahun lebih hampir 3 tahun uh, dan sekarang saya guna uh, bateri Astra Bateri Astra by apa? Bateriku.com. ni memang bateri daripada bateriku.com lah. Sofa bateri tu okey. Ha, tak ada masalah. Settle bahagian depan, bahagian engine Next, kita pergi pada bahagian Warranty. Ha, warranty dan juga Recall. Hari tu, saya dapat Recall daripada Honda Malaysia. Ha, nanti dia akan hantar satu surat. Kita macam uh, Recall lah untuk tukar part ni secara percuma. Ha, kita dapat tukar Fuel Pump. Ha, recall daripada Honda Honda Malaysia untuk tukar Fuel Pump. Okay, untuk Warranty pula, saya hari tu... Uh, saya berjaya claim Azzle beam uh, Azzle beam ni kalau lalu bonggol Dia ada bunyi macam uh, Eok-eok kat belakang tu uh, So saya pergi check dekat Honda Service Center So dia kata oh, part ni rosak Ni diorang claim uh, Warranty lah untuk part tu So uh, Azzle beam Saya berjaya claim warranty daripada Honda Malaysia Itu saja untuk recall dan waranty Next kita pergi pada bahagian orang kata jajan eh. Ha, jajan-jajan ni ha, macam untuk makeup kereta, kereta kita untuk nampak lagi cantik lah. Ha, gitu kan. Saya saya ada pasang pedal shift extended. Ha, kalau yang kat steering tu kan pendek. So saya beli yang panjang punya warna merah. So nampak lebih sporty. Lepas tu saya beli OBD. OBD Akira P6 untuk tengok water temperature. Temperature, box, oil temperature, gearbox, oil temperature dan macam-macam lagi ya. lepas tu saya beli uh, TPMS, tyre pressure management system untuk check uh, tayar cukup angin ke tak takut dia terlembek ke, terkeras ke lepas tu saya beli local tag, local ni uh, macam uh, smart tag uh, tapi dia built in punya smart tech. so bila korang stack kereta tu memang dah terus boleh pakai tak payah pakai bateri Lepas tu side step ha, Side step yang dekat pintu tu Saya mau pasang ada lampu lagi So nampak lagi lawa ha, Tempat gantung makan ha, Tempat gantung makan ni ha, normal lah Yang dekat bahagian apa Kepala tu kan belakang tu Headrest tu So senang lah korang beli makanan ke apa ke Gantung dekat situ Tak payah nak letak bawah lagi untuk bahagian luar, itu saya ada tukar under, under carriage undercarriage bahagian bawah tu yang plastik bahagian bawah tu dengan cover bawah engine tu ha, sebab itu ada langgar something kat airway tu dia pecah tu kena tukar ha, depan dan juga tengah memang barai bawah tu tu tukar yang baru dengan lagi satu dekat door handle lah door handle tu saya just tampal je just nampak ha, nice lah nampak apa design carbon lah so lebih sporty lah nampak kan Okay, itu je untuk jajan-jajan uh, tu nampak lawa, nampak menarik. Okay, next kita pergi pada bahagian wiper. Ha, wiper ni saya dah tukar dua kali. Yang, yang standard dia bagi yang getah biasa. yang kedua tu saya pakai silikon lah. Ha, silikon ni lebih elok lah orang kata kan. So, setiap dua tahun saya tukar yang silikon tu. So, sekarang ni... Uh, yang ni kali kedua saya pakai yang silikon punya. So, so far setakat ni okey lagi. Nanti kalau kena tukar, saya tukar. Next, untuk penjagaan body kereta dan juga cat kereta. Okay. Ha, yang ni, saya hari tu masa mula-mula ambil tu saya dah buat coating. Saya menggunakan Shensha Coating. Shensha Coating ni ada banyak branch. So, saya recommend jugalah untuk orang pergi pergi gunakan khidmat sensor coating. Eh, tu saja tak ada chat ke, tak ada red ke, saya hanya coating kereta saya, lepas tu uh, saya basuh lah kereta saya tiap-tiap minggu. Uh, tu je penjagaan uh, body dan juga check kereta. Next, kita pergi pada tinted. Uh, tinted yang standard kilang yang SA saya bagi tinted biasa je tu so, dia still panas lepas tu tak gelap tu so, saya buat dekat luar saya buat lain so, saya menggunakan jenama Hamel Hamel kot macam ni je H-A-M-E-L Hamel kot Hamel ha. ok untuk tinted ni ha, depan macam biasa follow spek JPG belakang saya gelapkan pada 85% hanya 50 hanya 15% je ha, dapat tembuslah daripada luar okey bila kau orang dekat dalam memang tak gelap ha, memang cerah lah so saya recommend guna tinted hamal okey akhir sekali ha, ni saya register ha, ahli GMC Society Malaysia ni saya mula-mula keluar kereta tu memang saya terus Register sebagai ahli GMC Society Malaysia. Okay. So, akan ada dapat stiker depan dan belakang. Belakang ada tulis nombor. Depan tu just tulis GMC Society. okay guys itu saja yang saya dapat kongsikan apa yang saya ubah apa saya modify apa saya beli nak bagi nampak kereta tu lawa sepanjang 5 tahun saya memiliki Honda City GMC untuk tahun ni ada beberapa lagi part lah yang saya kena tukar sebab Kereta pun dah 5 tahun, mileage pun dah serat, nak dekat 160,000 km. Tu so, nak bagi sedap tu adalah beberapa part yang kena tukar. Itu saja untuk video kali ni. Macam biasa guys, jangan lupa like, share, komen dan juga subscribe channel ni. Ha, korang tekan je button subscribe bawah tu. Okay, target saya tahun 2024 ni ha, semestinya ha, untuk capai satu ibu subscriber. So korang apa lagi subscribe channel ni okey. Kita jumpa di next video. Jaga diri dan assalamualaikum.